Oh duduk sebelah aku ni, kau siapa ni? Kamu ni siapa? Yang jadi semakin teruk, semakin teruk ni. Amal menjawab, adakah kamu tidak mengenal aku? Ha, Allah jelmakan amalan-amalan kita ni dalam bentuk macam makhluk sebelah ni. Duduk sebelah. Eh, kemudian, lalu di, dijawab, adakah kamu tidak mengenali aku? Dia menjawab, tidak. Amal menjawab, aku adalah amal buruk kamu. Aku ni سبحانك لا إله إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا عليم علمنا من علمك كما ترضى به عنا يا حليم خلقنا بخلق الحلم وحققنا بهقائك العلم اللهم أخرجنا من ظلمات الوحم وأكرمنا بنور الفحم وأفتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واسهل لنا أبواب فضلك وانصر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين ويا أرحم الراحمين أما بعد يا أسكليان شكر الله كان من يبغي kesempatan oleh Allah untuk kita teruskan perbincangan kita tentang Nahrul Hayah. Satu tajuk yang panjang kita cerita tentang mengenai suasana kita di pada mahsyar Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Kenapa kita membincangkan tajuk ini? Tujuannya supaya antara benda yang besarnya supaya kita tidak terabur-abur bila kita sampai di pada mahsyar Allah nanti. Ramai di kalangan kita ni, uh, walaupun kita ni belajar sekali seminggu dan dua minggu tak datang dia panggil. Uh, tapi walaupun begitu kita belajar ini sendirinya, kita harap supaya bila kita sampai di akhirat nanti, kita dah, dah sampai dalam keadaan yang kita ni tidaklah uh, dalam keadaan yang tak tahu arah tuju ke mana. Dan kita belajar ini nak suruh kita ni tahu bekalan-bekalan apa yang patut kita ada dan macam mana nak suruh kita bila kita sampai di akhirat nanti kita ni dalam keadaan yang samat sampai ke menuju matlamat itu syurga Allah Subhanahu wa taala kalau kita tak ada ilmu ini tak ada ilmu yang sebegini mak, maka susah sangatlah dan sukatlah untuk kita nak masuk dalam syurga Allah nak masuk syurga Allah ni kita kena tahu apa yang patut kita lakukan dalam hidup kita Supaya kitanya bila sampai di akhirat tersamat daripada suasana bencana-bencana azab-azab yang di akhirat Allah Subhanahu Kita berhenti pada firman Allah Taala Pada pengajian yang uh, dalam bulan Ramadan tu kita cerita tentang ini. Wa yunajji uh, Allahul ladhi nattaqaw la yamassuhum su'u wa lahum yahzanun. Ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala cerita tentang waktu mana amal kita minta tunggangilah aku sepanjang aku aku menunggang kamu di dunia dahulu. Ha, sampai demikian kan. Tajuk kita ni. Dan Allah subhanahu wa ta'ala sebut dan kami samakan orang yang bertakwa dan juga orang yang kerana kemenangan mereka tersebut. La yamasuh musuh. Mereka ni tidak akan disentuh sikit pun yang disebut dengan su. Su ni maknanya benda-benda yang buruk dan juga benda yang keji yang berlaku di padang mahsyar Allah walahum yahzanun dan mereka ni Allah Taala sebut bila mereka boleh masuk dalam syurga tu mereka tidak akan ada perasaan duka cita langsung terhadap apa yang mereka lalui ini amalnya membawa ke hadapan Allah Taala dan berkata ana ulang ulang sikitlah kan kita berhenti kat bawah tu bagi orang kafir tu kan tapi ana nak sebutnya tentang amal orang yang soleh ni Amal yang membawa ke hadapan Allah Taala, amalnya membawa ke hadapan Allah Taala dalam kata, ya Tuhan, orang yang beramal di dunia akan mendapat hasil amalnya. Semua peniaga dan pembuat barang mendapati mendapat peniagaannya. Selain temanku ini yang dirinya telah disibuk telah sibuk untuk kamu. Allah Taala berfirman, "Apakah yang kamu minta?" Dia menjawab, "Keampunan dan kasih sayang atau yang serupa dengan itu." Allah Taala berfirman, Aku telah mengampuninya. Bila Allah sebut begitu, kemudian dia diberi pakaian kemuliaan dan diberi kepadanya mahkota kewibawaan yang bertatahkan mutiara dan cahaya sejauh dua hari perjalanan. Ha, untuk orang yang orang yang masuk dalam syurga, dia lalu berkata wahai Tuhanku, kedua ibuku telah sibuk, sementara semua yang melakukan amal dan perniagaan memasukkan kedua ibapanya dengan amalnya. Lalu diberikanlah kedua ibapanya serupa dengan apa yang diberikan kepada hamba Allah tadi. Maknanya sama juga pahala yang dapat ini. Bagi orang kafir, hmm, bagi orang kafir amalnya berbentuk amat buruk. Beza orang mukmin dan orang kafir. Hmm. Anda pernah sebut pada jemaah sekalian kan? Di dunia ni kita ada tiga je kelompok. Tiga je kelompok. Orang mukmin, orang kafir, orang munafik. Dia panggil. Walaupun kita ni sebut bangsa Melayu, Cina, India. Sebenarnya Allah tak pandang yang bangsa tu. Yang Allah pandang ni tiga ni je. Yang diambil kira di sisi Allah. Kerana bangsa ni, kenapa Allah buat bangsa banyak sangat bangsa ni? Lita'arafu. Allah sebut untuk kamu saling kenal mengenali. Tu tujuan untuk kamu dapat ilmu je. Daripada bangsa yang berbeza-beza. Kita kan katakanlah bangsa Johor dengan bangsa Kelantan. Hmm, gitu? Ha, tentu dengan kita sebut bangsa begitu tu, maka kita boleh tahu PL perangai. Orang Johor lain, orang Kelantan lain. An, jadi kita dapat ilmu daripada mereka tersebut. Ilmu di sudut amalan kehidupan mereka. tu je yang Allah nak buat. Ada pun yang ni, yang yang tiga kelompok ni, Allah bezakan di sudut amalan yang mereka lakukan. Orang kapir, amal dianya dalam bentuk yang buruk. Dan bangunnya amat busuk. Yang duduk di sebelahnya orang kafir setiap kali ada yang mengejutkannya menge, yang mengejut maka dia menambahkan lagi kebusukan itu menambahkan lagi keburukan itu dan setiap kali mana dia ketakutan maka dia semakin menambahkan lagi menambah maksudnya kalau dia dia ada benda yang terkejut lagi tambah kemudian lagi lagi yang disebut dengan dia rasa takut lagi tambah tambah buruk tadi buruk itu semakin memburuk semakin memburuk itu cara amal mereka tersebut. Dia bertanya, sesungguhnya teman yang buruk. Siapakah kamu? Orang kafir ni, orang yang tak mukmin ni. Dia sibuk tanya. Kau duduk sebelah aku ni, kau siapa ni? Kamu ni siapa? Yang jadi semakin teruk, semakin teruk ni. Amal menjawab. Adakah kamu tidak mengenal aku? Ha, Allah jelmakan amalan-amalan kita ni dalam bentuk macam makhluk sebelah ni. Duduk sebelah. Kemudian Lalu dia dijawab, "Adakah kamu tidak mengenali aku?" Dia menjawab, "Tidak." Amal menjawab, "Aku adalah amal buruk kamu. Aku ni yang yang kamu suka membawang dululah." <laughs> senang gitu. "Aku ni yang jenis yang jenis yang kamu buat benda yang tak baik dulu aku dinah. Ha sekarang bau busuk kan? Ha kemudian itulah sebabnya kamu melihat aku buruk dan amal kamu itu pun busuk." Kalau kita perhatikan amalan yang yang buruk ni kan. Nak uzubillah mendalik lah. Orang kape kan. Minum arak misal contoh. Minum arak ni minum air kencing syaitan. Eh, air kencing orang pun orang tak minum. Air kencing syaitan kamu nak minum. Maknanya busuknya kamu. Perangai kamu. Kalau kita duduk sebelah orang minum arak kan. Duduk sebelah minum arak tu. Tak boleh tidur kita. Atas kapal terbang kan. Kita naik kapal terbang tu. Duduk sebelah orang minum arak Allah Tension terus Rasa nak pelepuk-pelepuk je muka dia hmm. Sekejap-kejap minta arak Sekejap-kejap minta arak Kita ni Dia bau arak tu Bau tu sampai menyengat Sama dengan orang isak rokok je kan Orang yang isak rokok tu Kalau kita duduk sebelah orang isak rokok tu Yang isak rokok tu sama je Sama oh, ya. je Tapi Yang orang sebelah ni Sakit hati tak tahu nak cerita nak sebutnya gambaran bagaimana. Ya, kalau rokok tu pun orang duk bincang lagi. Hukum dia. Arak ni jelas-jelas dah haram. Dalam keadaan jelas-jelas haram tu, dalam keadaan seperti itu, bau busuk tu, busuk tu sampai bila? Sampai di akhir Allah. Nah busuknya amal ibadah dia tadi. Sebab tu, kamu melihat aku buruk dan amal itu semakin busuk. Itulah sebab kamu melihat aku dalam keadaan busuk. Aku akan naik kepada kamu dan menunggang kamu selama kamu telah menunggang aku di dunia ini. Ha, tu jadi demikian. Macam orang yang berzina, orang yang berzina, dia hidup dia dengan berzina. Hidup dia. Lama-lama datang, datang penyakit AIDS. Lepas tu membusuk. Membusuk. Sampai bila ni? Sampailah dia dan sampai di akhirat Allah SWT nanti. Amal tu sebut. Amal yang yang kamu yang kamu buat tu, ha, sekarang kamu tunggang baliklah. Tu ngam balik aku yang kamu buat lakukan itu. Allah berfirman, "Liyah milu asqa liyah milu auzarahum kamilatan yaumal qiyamah wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun." Ucapan mereka itu menyebabkan mereka memikul sepenuhnya dosa-dosa mereka pada hari kiamat nanti. Kata-kata yang keluar daripada mulut mereka tersebut, auzarahum kamilatan yaumal qiyamah pada hari kiamat nanti wa min auzaril ladina yudillunahum dan sebahagian dosa mereka orang yang mereka sesatkan yang tidak mengetahui sedikit pun bahawa mereka disesatkan ingatlah amat buruk dosa yang mereka pikul itu mana pengikut-pengikut mereka tersebutlah siapa-siapa yang jadi pemimpin kemudian dia memimpin orang jadi sesat orang yang dipimpin ni orang yang dipimpin ni pula ikutlah jadi buat benda yang sesat juga yang sesat juga semua dosa-dosa yang dipimpin ni menimbun atas diri dia menimbun atas diri dia tersebut kerana pada orang ni dia tak tahu pun dia sesat tapi oleh kerana dia dapat pemimpin yang sesat bila dapat pemimpin yang sesat dia pun ikut-ikut sama ikut sama tersebut yang bawa ni yang ni lah menimbun menimbun dosa untuk di dosa yang orang ni tanpa Allah kurangkan dosa untuk orang. Hmm. Sebab tu, dosa pemimpin ni, Auzari alladhina yudillunahum birayri ilm. Yang dia pimpin tadi, yang ni dosa pemimpin, kalau silap dia pimpin, menjad, menjadikan bebanan untuk dia di akhirat nanti. Orang yang boleh pimpin dengan cara yang baik, dia bawa ke dalam syurga Allah SWT, pahala dia berpanjangan untuk diri dia. Sebab tu kita ni, kalau kita jadi pemimpin, Ya, yes. setiap di kalangan kita ni pemimpin. Pimpinlah kepada jalan agama. Jalan, jangan pimpin dalam hidup kita ni jalan-jalan yang menyebabkan akhirat nanti kita menyesal. Kerana apa dia? Aku ni silap lah. Pergi kahwin dengan dia ni kita. Aku ni salah lah. Pergi pilih orang ni. Aku ni silap lah. Pergi duduk sebelah dengan dia ni. Ha, rugilah pada diri kita. Lepas tu bila kita nak tahu orang yang kita nak pimpin kita ni, Pastikan betul-betul orang ni boleh bawa kita ke syurga Allah SWT. Kalau orang yang bawa kita tak boleh bawa ke syurga Allah, dengan di, dengan kita-kita terhumbat ke dalam neraka Allah SWT. Hmm, ugi pada kita. Sebab tu, suami kita kena kena sentiasa ingatkan dia. Bawa kami ke syurga Allah. Bagi tahu pada suami kita, bawa kami ke syurga Allah. Bagi tahu pada ketua kita, dalam company kita, bawa kami ke syurga Allah. Kemudian bagi tahu kita kepada pemimpin negara kita, masyarakat, bawa kami ke syurga Allah. Jangan bawa kami untuk sekadar pembangunan dunia, tapi sampai di akhirat masuk dalam negara Allah SWT. Tak ada manfaat langsung dalam hidup kita jadi demikian. Gambaran tersebut bukan hanya bersifat imajinasi, tidak. Ini bukan khayalan, tetapi berdasarkan hadis Qais bin Asim Al-Minqari bahawa Nabi SAW bersabda kamu mempunyai korin. Semua di kalangan kamu ni ada korin. Kita ni ada korin. Korin ni maknanya melekat yang yang dilahirkan untuk bersama dengan kelahiran kita. Ha, semua di kalangan kita ni ada korin. Korin yang mengikut oleh kita ni. Dia dikebumikan bersama kamu dalam keadaan hidup. Tetapi kamu dikebumikan bersamanya dalam keadaan mati. Nah, ha, disebut demikian. Kamu waktu mana dikebumi? Kemudian jika dia mulia, maka dia akan memuliakan kamu. Tetapi jika dia tercela, maka dia akan mengabaikan kamu. Nauzubillah min Kemudian dia akan dikumpulkan hanya dengan kamu. Kamu tidak dibangkitkan hanya bersamanya dan kamu tidak ditanya hanya tentangnya. Oleh kerana itu, jadikanlah dia soleh. Hari ini biarkan jadi soleh. Okay. Maksudnya apa dia? Kita ni jangan hipokrit, jangan. Kerana yang bersama dengan kita ni sentiasa pandang pada kita. Sentiasa ikut pada diri kita. Kadang-kadang kita ni kan depan orang nampak warak je. Belakang orang buat jahat. Ada juga demikian. Qarin ni ikut juga. Sebenarnya tuan aku ni jahat. Bukannya baik pun. Ha, dia jadi demikian. Sebab tu Islam ni dia kena jadi selaras dalam hidup kita. Jangan kita ni kat sini jadi elok. Kat sana pula jadi buruk. Jangan. Rasulullah pesan pada kita demikian. Jangan hidup kita ni, bila kita pilih syurga, berjalanlah kita ke syurga, jangan berpaling lagi ke neraka. Itu keedah dalam hidup seorang mukmin. Jangan kita kata, saya ni, uh, saya ni pilih dua-dua Ustaz. Pilih apa? Pilih dua-dua. Saya ni buat dua-dua pun. Saya buat dua-dua. Yang baik pun saya buat, yang jahat pun saya buat. Ha, dia jadi demikian. Ini ada orang kita jenis demikian. Bila datang masjid, jadi warak je. Bila pergi ke pasar raya, lain terus. Jangan begitu dalam hidup. Kita ni je, kena jadi sama je. Dalam hidup kita. Bila kita di dalam keadaan, kalau kita berubah peribadi kita, nanti yang yang berubah apa dia? Ni, karin kita. Karin kita ni, dia berubah. Berubah dia tersebut, terkesan sampai dalam kubur kita nanti. Bawa amalan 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 kita kita tengok kau ni siapa ni buruk sangat ni rupa-rupanya qarin kita amalan kita ni yang Allah jadikan jadi memburuk memburuk dan membusuk dia panggil demikian ha yang ni yang kita kena jaga pada diri kita oleh kerana itu jadikanlah dia soleh jadikanlah yang yang bersama dengan kita ni soleh hmm. kita ni kan kadang-kadang ana sebut tadi lah buat dua-dua Quran pun dengar lagu pun dengar dia Dua-dua. Lepas tu, yang yang teruknya, rajin dengan lagu daripada rajin dengan Quran. Lama-lama, ha, lama -lama, korin tu jadi macam tu. Dalam hidup kita. Amalan kita pun jadi buruk. Buruk ya. Kenapa dia? Kerana kita bercampur amalan ni. Jangan. Sebab so, tu anda sebut, kalau kita dah pilih jalan ke syurga, jangan berpaling lagi ke neraka. Hidup orang mukmin ni, bila kita, aku bertekad nak ke syurga. Jadi bila bertekad nak ke syurga tu, buatlah amalan-amalan ke syurga. Jangan sampai peringkat, kita ni bercampur-campur. Ada masa kita ni, masa nak jadi baik, yang teruknya, kita banyak yang jadi buruk. Oleh, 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 kerana jika dia salih, maka kamu akan gembira dengannya. Yang nah, disebut demikian. Hadis Qis bin Asim al-Minqarin. Rasulullah sebut demikian. Sedangkan jika dia buruk, maka kamu akan mengalami keburukan daripadanya dan dia adalah amal kami. Ha nah, tu. Kalau ada orang nak faham lagi, korin-korin tu apa Ustaz? Amal kita. Amal kita senang kita. Amalan yang kita buat. Yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, tiap-tiap di kalangan kita ni semua lahir dengan ada korin. Ada korin. Semua lahir ada korin. Sahabat tanya Rasulullah, bahkan kamu ke ada korin ya Rasulullah? Ya, bahkan aku. Cuma korin aku telah diislamkan awal. Beza dengan kamu. Kamu ni korin kamu tu apa dia? Bila bila kamu dah akhir okay balik, baru terbentuk korin kamu. Nak jadi macam mana? Pada di kamu tu sendiri. Ha, ni baru kita boleh fahamkan. Amalan amalan kita tu sebenarnya korin kita. Hmm, tu yang yang dalam hidup kita. Dia yang akan bentuk pada di kita ini sendiri. Kadang-kadang, kadang-kadang bila kita dah meninggal dunia, dah meninggal dunia, orang dengar suara kita. Orang dengar suara kita dalam rumah kita. Apa dia? Amalan kita. Dah. Ha, korin kita ni. Ha, dengar. Terdengar suara. Su uh, isteri kita ni dengar suara arwah suami dia. Arwah suami dia. Panggil nama dia. Itu amalan dia. Amalan yang dia buat atas dunia dahulu. Yang belum dimatikan oleh Allah SWT. Maknanya dia berterusan hidup dari saat demikian. Perhatikan boleh ilmu lah ni hari ni. Dia panggil yang yang kita boleh faham pada kadang-kadang dengar menangis budak menangis hmm menangis dengar suara arwah yang menangis dalam rumah arwah yang menangis dalam rumah Itu apa dia ni amalan yang dia buat atas dunia dahulu amalan dia tu menyebabkan ditangisan-tangisan demikian kedengaran saat mana dia sedang dia sudah menghadap di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala ha dia dia menangis tu Kenapa? apa kerana apa dia ha tu bayang dalam hidup dia atas dunia dahulu macam mana keadaan pada diri dia. Anak anak pernah kan cerita uh, di perlis di perlis cerita ni. Hamba Allah tersebut rumah dia sebelah dengan dengan kubur kat kubur. Dia meninggal dunia. Apabila dia meninggal dunia tu anak dia datang cerita pada anak ni. Anak dia cerita malam tu anak dia buat karaoke. Malam malam lepas pada ayah dia meninggal dunia tu buat karaoke. Bila buat karaoke, anak dia ni nampak arwah ayah dia bingkah bangun. Daripada kubur. Nampak tu, arwah ayah dia tu bingkah bangun. Duk sebut, jangan, jangan, jangan. Duk tunjuk, jangan, jangan, jangan. Dia tanya, nak dia tanya. Ustaz, uh, apa benda yang bangun tu Ustaz? Hantu maklimah balik ke rumah ke? Dia tanya soalan macam ni. Anak kata, tu qarin. Qarin maksudnya amalan ni lah, amalan. Amalan yang yang baik, yang soleh, yang akan menghalang. Ayah dia ni bagus. Katanya ayah dia ni bersih masjid, jaga masjid dan sentiasa bersedekah di jalan Allah. Maknanya, bila anak ni sendiri, bila ayah ni meninggal dunia, anak ni buat benda yang tak baik. Allahu Akbar. Sebab tu dalam rumah tangga kita ni, jaga-jagalah. Jangan kita ni, rumah tangga kita ni riuh dengan televisyen. Tapi biar riuh dengan Quran. Dan rumah tangga kita ni, kita orang tanya, kenapa pasang televisyen? Orang tak ada tapi televisyen terbuka. Nak suruh riuh, Ustaz. Dia sebut, nak suruh riuh. Jangan begitu. Kalau orang orang tak ada nak suruh riuh, pasang Quran. Bila kita pasang Quran, bila kita mengingat dunia nanti, amalan ni akan terusan dalam hidup. kedengaran amalan-amalan yang baik. Kenapa dia? Korin kita ni, amal ibadah kita ni, Begitulah yang kita buat atas dia. Hmm, jaga diri kita demikian. Abu Al-Farj bin, al Jauzi meriakkan dalam Rawdatul Mushtaq wa At-Tariq ila Al-Malik Al-Khalik bahawa Rasulullah bersabda pada hari kiamat akan datang taubat dalam satu bentuk yang baik dan bau yang harum. Yang kita taubat ni sendiri. Tiap-tiap hari kan. Berapa kali sehari taubat? 70 kali sehari. Jangan terhenti taubat, taubat. Di akhirat nanti datang ni taubat dalam bentuk wangi. Sewangi mana? Se Seikhlas mana dalam taubat itu? Nah, kalau kita kata wangi tu wangi macam mana Ustaz? Semakin kita ikhlas, semakin, wangilah. semakin semerbaklah wangi lah. Semakin semerbak lah bawahnya. dia akan jadi mikan. Seikhlas itulah. Tidak akan menghidu baunya Dan melihat bentuk kecuali orang mukmin. Orang mukmin je nampak. Hmm, nampak aja. Di akhirat nanti Rasulullah cerita demikian. Taubat tu datang. Dia akan mendapat bau yang harum dan kesenangan. Ialah orang kafir tak pernah taubat. Dia nak taubat pun tak diterima di sisi Allah kerana kekafiran itu. Kekufuran dia tadi. Orang mukmin hidup dia dalam keadaan sentiasa minta ampun. Minta ampun, minta ampun. Itu beza. Orang kafir dia nak minta ampun, dia pergi minta sijil pengampunan. Sijil senang je dia. Dia buat dosa-dosa banyak. Dia bunuh orang, dia Buat benda-benda macam -benda gaya, dia pergi berjumpa, dia, dia mengadu, dia cerita je. Yang dosa dia sebut. Lepas tu, Pedri dia sebut, saya ampunkanlah kalahkan Padahal, Pedri tu sendiri pun pendosa juga. Dia. Yang nak nipu kepada orang orang dia ni sendiri. Dia pun pendosa juga. Hidup dia, yang boleh mengampunkan dosa kita ialah Allah. Di akhirat nanti, di akhirat nanti bila kita pergi menghadap depan Allah, bau wangi ni, Datang daripada mana? Datang daripada kita minta ampun di atas dunia ni. Taubat kita ni hanya khusus orang mukmin yang bang. Orang yang tidak mukmin tak bang. Kenapa tak bang? Kerana dia tak pernah taubat. Tak pernah minta ampun pada Allah. Orang kafir dan orang yang sentiasa melakukan kemaksiatan berkata. Orang kafir dia akan sebut apa dia? Mengapa dengan kami? Mengapa kami tidak memperolehi apa yang kamu semua kamu semua perolehi dan kami tidak melihat apa yang kamu semua lihat. Orang kafir ni sibuk tanya, kenapa tak nampak? Kenapa kamu tak nampak? Kenapa kamu nampak? Kan orang mukmin sibuk bergembira. -ber, waktu mana saat begitu tu, di pada mahsyar tu, suka. Orang kafir tanya, kamu suka kenapa? Benda apa yang kamu yang kamu berlaku? Katanya orang mukmin kami bang bangi. kami nampak amalan-amalan kami, kami nampak tempat kami dalam syurga. Orang kafir pun sibuk. Tanya, Kenapa kami tak nampak? Kenapa kami tak bang macam kamu bang? Mereka sibuk tanya demikian. Taubat menjawab, selama hidup di dunia, kamu semua tidak mahukan aku. Sepanjang kamu hidup di dunia, kamu tak peduli aku. Kamu tak peduli aku. Jika jika dahulu kamu semua menemui aku pada hari ini, maka kamu semua pasti memperolehi aku di dunia dahulu. Kalau sekiranya kamu tahu beginilah ganjaran yang Allah bagi. cari kamu buat. Tapi iyalah, kita hidup atas dunia ni, betul-betul dikuatkan kita dengan keyakinan, dengan ilmu. Islam Islam diajak supaya kita ni belajar tiap-tiap minggu, tiap-tiap minggu belajar. Tiap-tiap, tiga hari sekali, tiga hari sekali. Kenapa? Supaya tak longgar keyakinan kita. Kalau keyakinan kita ni longgar, dia jadi terlonggar. Bila kita tak mengejak kita tidak mengemaskannya. Kita perlu kemas keyakinan kita. Kemas keyakinan dengan apa? Ya? Dengan belajar. Duduk belajar. Perahan sekian. Kalau perahan sekian baru peringkat permulaan. Hari ini baru datang kan? Baru dat hari ini baru kita dengar kuliah. Bingung je kita. Pesat ni cerita benda apa ni? hari ni. Tapi kalau kita, kita dah lama dah kan? Kita belajar ni lebih kurang belah tahun dah. Belajar ni tu. Dah belah tahun dah. Boleh agak dah. Kita boleh tahu dah. Ustaz ni sebut bab ni, bab ni, bab ni. Lagi kita dengar tu. Oh, lagi benda ni rupa-rupanya. Lagi, lagi kita dengar. Lagi kejap keyakinan. Ha, kenapa dia? Kerana Islam dia nak suruh kita berterusan, berterusan. Mengukuhkan keyakinan. Sehingga kita berbuat dengan amalan-amalan ni. Hid karena hidup, kerana hidup atas dunia ni. Orang banyak guna logik. Orang guna logik. Pergi, kalau kita derma. Logiknya apa? Habis duit kan? Bila kita, tapi orang Islam tak. Orang Islam dia dianggap, walaupun kita bagi, tapi di sana kita dapat balik. Ha, ini beza di antara orang yang guna logik dengan orang yang orang yang hidup berkeyakinan dengan Allah. Ha, ramai orang kita ni, dia akan sibuk tanya. Kalau kita semayang, kita dapat apa? Kalau kita nanti kurang produktiviti kita. Kalau kita bangun tahajud malam, kita nampak, nampak apa? Tapi orang mu'min tak. Orang mukmin dia buat je. Ya? Bangun tahajud malam. Kenapa apa dia? Aku yakin dia akan nanti aku akan jumpa balik. Aku yakin kejap lagi bila masuk dalam kubur nanti aku akan jumpa balik. Tak payah sampai di akhirat lah. Masuk kubur tu nampak terus. Allah bagi ganjaran nampak, nampak, nampak. Keyakinan ini mesti dikuatkan setiap masa. Kalau tidak, kita ni dirempuh dengan dunia je. Kawan, kita ni bertembung kan? Bertempuk, bertembung. Kita nak pergi dengar kuliah Ustaz Ahmad Dasuki ke ataupun kawan kita kata, "Eh, hari ni ada sale lah. Eh? Ada jualan murah-murah." Sekejap je, di antara di antara pukul 10 hingga pukul 12 tengah hari. Misal contohnya, agak-agak kita nak pergi dengar kuliah ke nak pergi kat sana. Bertembung. Oh, mm, sekarang boleh sebutlah. Ah, ha, sekarang boleh sebutlah sebab kita duduk kat sinilah. Tapi waktu tu kita dengar pula tawaran pula, tawaran hebat. Allah payahnya dapat ni. Nak sebutnya tawaran sebegini. Kain pula, kain elok. Orang ni panggil, datang daripada Itali misal contoh ni. Kain yang datang ni. Kita pula memang lama dah mengidamkan kain Itali. Ni. Kain Itali dengan ganjaran pahala Allah. Mana nak? Ha. Ni boleh sebut ni pahala ni. <laughs> nak sebut ni. Boleh sebut lah pada kita sekarang. Tapi... Waktu mana kita bertembung gitu, ramai orang kalah. Ramai kalah. Tak mudah. Sama juga dengan tidur dengan bangun. Tidur dengan bangun. Tidur malam tu, kita memang niat nak bangun tahajud. Nak tidur tu nak niat nak bangun tahajud. Tapi tidur lewat hari tu. Tidur pula pukul 12.30, orang baru balik. Beraya, datang beraya. Pinggan pun tak sempat basuh lagi kita. Tidur ni kerana kepenatan sungguh lah. Tapi niat nak bangun. Sampai saat pukul tiga pagi tu bunyi jam. Ceng jam. Kita baru dua setengah. Pukul kita rasa sebelah pukul satu baru kita tengah. Pukul tiga dengar. Dengan jam. Waktu tu bertembung. Betulan pula dengar pula jam dengan air hujan turun. Saat mana kitanya. Allah sejuk pula tu badan kita. Bertembung sungguh lah saat Pertembungan ini, Waktu tersebut kita boleh bangun juga dengan apa? Kekuatan ilmu. Aku kena bangun. Boleh jadi besok aku jumpa malaikat maut. Dia akan dia akan sebut, kalau aku bang kalau aku tak bangun aku jumpa malaikat maut menyesal tak sudah aku. Ha, dia sebut demikian. Tapi ada orang Ala, alah lah bangun. Ha, nak sebutnya. Dia dia jadi waktu tu dunia ni begitu dunia ni. Tak mudah nak nak kita nak tolak tak mudah kita nak nak lalui saat mana bertembung di antara dunia dengan kehendak akhirat kehendak Allah Subhanahu Wa Taala ni yang ni yang dimaksudkan demikian batu kita kena kena ada kekuatanlah pada diri kita dalam istilah agama dipanggil himmah himmah ni maknanya kemahuan yang tinggi dalam jiwa kita ni aku nak himmah dipanggil himmatur rijal ha ni dipanggil sampai satu peringkat dalam jiwa kita ni kena sentiasa hidup himmah ini himmah ini rasa nak, rasa nak. Kekuatan pada diri kita. Aku tak boleh. Aku, aku, tengok dah. Ramai dah orang meninggal dunia. Dia tak bawa amal. Dia tak bawa harta benda dia. Dia bawa amalan dia je. Ha, himmah ni lah. Ia menyebabkan kita boleh buat benda yang demikian. Tak mudah dia panggil. Kita nak datang tadi pun kan. Ada kekuatan dia. Kalau kita datang, ustaz tak datang juga ramai. Kita hanya demikian. Buatnya kita datang, ustaz tak datang. Nak kita bawa kitab. Ustaz. Anak ha. sebutnya pada diri kita, dia jadi demikian dalam hidup kita. Bertembung dalam diri kita. Tapi, orang yang kuat, dia lawan. Lawan juga datang. Ha, ini kekuatan yang mesti ada pada diri kita. Hmm. Di, disebut lagi. Kemudian, mengapa kamu ka, kamu dapat, kami tak dapat? Taubat menjawab, selama hidup di dunia, kamu semua tidak melakukan. Jika, jika dahulu, kamu semua menemui aku pada hari ini, maka kamu pasti akan aku berkata, lalu disebut lagi, mereka berkata, hari ini kami bertaubat. Orang kapir kata, hari ini aku taubat. Eh? Ya. sebut disebut. Kemudian, maka menyerulah penyeru daripada bawah aras. Dengar ni, bawah aras Allah ni, orang malaikat sebut apa ni. Amat tidak mungkin. Bohong je. Kalah, sekali-kali tidak mungkin. Ha, ni orang kapir. Ha, saya nak sebutkan, ni orang kapir ditaubat dia akhirat hari akhirat. Orang orang yang confused, maksudnya orang yang teragak-agak, dipanggil orang munafik. Orang munafik ditaubat bila? Bila roh sampai di halkum. Roh sampai di halkum baru dia percaya. Tu sifat munafik. Orang munafik ni bila bila kena tarik roh dia tu, tarik ujung kaki, tarik-tarik tu, dia teragak-agak lagi. Eh, mati ke benda ni, benda ni. Keadaan apa yang berlaku ni? Ani ah, nak uzubillah min zalik. Jemaah jangan terlibat yang ni. Jangan terjadi. Kerana bila tarik di hujung kaki tu, sakit ni, habis tubuh badan. Tubuh badan ni rasa ngilu yang amat sangat. Kemudian ngilu tu, sampai pingkat gigi sakit, telinga sakit, tang, habis sakit. Sakit tu, sampai hitam mata menjadi putih. Saat sakarat dipanggil. Bila begitu, Syaitan pula pujuk. Kau jangan taubat lagi. Relax bro, relax katanya. Syaitan sebut, dia pujuk ni. Ni benda biasa je, normal je. Orang sakit macam ni, nah. Kamu jangan taubat lagi. Sebab tu, ramai di kalangan kita dia tak taubat di hujung kaki. Padahal kalau di hujung kaki tu, dia nak taubat, dia boleh taubat lagi. Allah terima lagi taubat. Tarik sampai ke lutut. Bila tarik sampai ke lutut, nak sebutnya, Masuk kumpulan kedua tu rasa. Malaikat masuk masuk tu. Bunyi ni. Badan ni. Putus urat-urat ni. Rasa. Rasa saat mana. Sakarat tu. Sampai mengetak bibir lah. Imam Ghazali kata. Mengetak bibir. Lidah ni mengisuk masuk ke dalam. Kemudian. Nak sebut sakit. Nak sebut sakit tak boleh nak sebut. Nak sebut. Tapi oleh kerana sakit sangat. Tak keluar kalimah nak sebut sakit. Kita ni kan kalau ada orang picit jari kita, sakit kita sebut. Kita ni kalau orang tarik rambut kita sikit, sakit kita. Terkeluar dengan sendiri mulut kita, sakit. Tapi, waktu mana sakit sakar ni, Imam Wazali kata, tarik daripada lutut tu, naik sampai ke pusat tu, zup, naik sampai ke pusat tu, dalam keadaan tu sakit tu, bunyi nampah je. Ha, ha, bunyi. Sah, sah, kedengaran. Ni orang munafik. Munafik. Kemudian, munafik dan orang buat zalim pada diri sendiri. Sampai di pusat tu, orang teragak-agak. Turun, turun ke bawah. Ruh ni turun kan ke bawah. Bila turun tu, syaitan sebut. Kan aku kata, dah tak mati lagi. Relax lah, relax. Ni tengok turun semula kan? Turun semula. Oh, kita kata betul juga lah. Tak mati lagi lah. Kita rasa, turun, turun, turun tu. Sampai bawah kemaluan tu, Bawah sikit kemaluan kita, tiba-tiba masuk kemudian tiga tu, zup tarik. Zup tu naik terus, sampai di halkum. Sampai di halkum tu, Allah cerita terus. Mulut-mulut manusia ni, yang jenis munafik ni, yang jenis zalim ni, buat kianak pada orang lain macam-macam gaya hidup di atas dunia ni, zup sampai di halkum tu, bawa perasaan Allah mati dia sebut. Allah mati tu, mulut dia sebut, Allah ini tu sekarang aku taubat, Ya Allah. Disebut. Aku taubat dah sekarang. Sekarang aku taubat, Ya Allah. Disebut. Malaikat jawab terus. Walaisati taubatu lilladina ya'maluna sayi'at. Tidak dianggap taubat orang yang hidup yang buat benda yang buruk. Tidak dianggap taubat. Sekarang baru kamu nak taubat. Hatta iza balagatu taraki. Sehingga roh kamu ditarik sampai di halkum. Wa qilman raq. Siapa yang boleh pulangkan balik roh kamu sekarang? Malaikat tanya. Ha, turun balik. Turun sekarang. Waqilu man rak. Wa zanna annahu al-fira. Perasaan hati dah aku habis dah aku. Habis dah. Perjalanan ni hidup berakhir. Ni orang munafik. Orang munafik. Orang kafir dia taubat bila? Taubat di akhirat. Orang taubat, orang kafir ni dia tak tahu benda. Benda apa berlaku ni? Melaku naik ni. Naik naik ni. Tak pernah dirasakan perjalanan hidup sebegini. Dalam hidup dia tak pernah dengar. Kuliah-kuliah tak pernah dengar. Orang kapi. Naik-naik rentak rentak rentak. Bila celik mata dia. Nuh di akhirat. Dalam kubur kena azab. Bangun di pada mahsyar tu. Tengok orang mukmin air ni. Mula sibuk tanya. Ni. Ni macam mana ni? Macam mana ni? Dia kan macam kita kan. Kita pergi. Kadang-kadang pergi tempat-tempat keramaian. Ramai gitu. Orang meniaga misalnya contoh. Kita pun beli makanan. Tengah-tengah kita beli makanan. Sedap makanan yang kita beli makanan. Orang datang cuit. Beli kat mana ni? Beli kat mana? Saya cari tak jumpa. Orang tertanya-tanya kan. Orang tanya kita. Beli kat mana? Saya cari tak jumpa. Yang awak makan. Minta maaf ya disebutkan. Ha, sama juga di akarat nanti. Sampai di akarat. Orang kafe ni. Tengok. Eh kamu jadi macam cantik je. Macam mana kamu dapat nak? Eh? Dia tanya demikian, Macam mana kamu dapat yang ni? Kita pun jawab, Aku taubat natah dunia. Dah. Aku buat amalan natah dunia. Ah, katanya orang kapik, Kalau buat sekarang, Aku taubat sekarang. Taubat sekarang. Mereka jawab terus, Tak ada dah. Mereka jawab demikian. So, kan, Kalau kita tanya sahabat-sahabat kita yang baru masuk Islam, Dia kata, Seronoknya masuk Islam. Tanyalah sahabat-sahabat yang baru masuk Islam. Dia kata apa dia? Dia masuk Islam. Kemudian dia duduk dalam majlis ilmu macam kita. Ni. Kita tanya dia macam mana? Dia kata nikmat yang tak tak boleh nak sebut. Ustaz, Ustaz. Betapa bahagianya hidup saya. Selamat. Allah selamatkan saya. Ramai orang yang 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 baru masuk Islam. Dia akan rasa. Kenapalah orang Islam ni tak cerita awal-awal. Betapa nikmatnya ni Islam ini pada kami. Kenapalah sekarang baru kami tahu nikmat ini. Ha, ni ada yang demikian Yang tak dapat tu Tertutup begitu tertutup. Ha, tertutup Tertutup tu Atas mereka Sampai bawa mati mereka Kadang-kadang Ada orang kapir ni Sikap dia Kita tengok tingkah laku dia tu Baik dia Kadang-kadang Kita kesian pada dia Dia ni Kalau masuk Islam lah Bagusnya dia Kita sebut demikian Tapi olehkan Allah tak bagi Yang disebut dengan Islam untuk dia anh ha, hidayah tadi dalam diri kita ni. Ha, nak sebutnya bila ki, bila begitu tolonglah sampai sampaikan. Waktu Rasulullah sebut balighu anni walau aya. Sampaikanlah pada mereka itu daripada aku walaupun satu ayat kamu bagi tahu. Mata orang kafir ni di di Malaysia kita ni kita sebut. Kita buka peluang untuk mengenali Islam. Kamu dah datang dah di di bumi Malaysia. Kamu nak kenal dah bumi Malaysia. Kamu jangan tengok pada orang Islam. Kamu tengok pada ajaran Islam. Bila kamu tengok pada orang Islam, ialah orang Islam ni pun sedang berusaha juga. Sedang berusaha juga untuk nak nak dapatkan syurga Allah. Ada yang berjaya, ada yang terlentang. Tak berjaya. Tapi kamu tengok ajaran Islam tu kan indah. Supaya apa dia? Sama-sama kita sama di akar Allah SWT. Itu nah, cara demikian. Kemudian disebut, amat tidak mungkin di bawah aras tersebut. Hari yang ditentukan telah pergi dan masa untuk bertaubat sudah berlalu. Dua je masa taubat berlalu bila? Bila roh kita sampai di halkom, berlalu saat, saat taubat. Kemudian yang kedua bila? Bila matahari terbit sebelah barat dan tenggelam sebelah timur. Dua je masa. Disebut demikian. Masa taubat berakhir dalam hidup ini pada dua masa. Selagi mana tak sampai dua masa ni, lagi tu belum berakhir. Ha, belum berakhir. Masa sebelum roh sampai di halkom, ataupun matahari tenggelam sebelah, ten timbul sebelah uh, barat, tenggelam sebelah timur. Maka berakhirlah saat taubat ini. Lalu kita diajar supaya setiap hari. Amalan yang kena buat, taubat, taubat setiap hari. Mulut kita ni sebut, Astaghfirullahaladzim. Mulut kita ni sebut, Rabbi Fili, Wali, wali daya. Warhamhuma kama rabbayana sagira. Mulut kita ni sebut Allah maghfirli. Ya Allah tolong ampun dosa aku ya Allah. Taubat ni tak semesti kena bersila, kena semayang sunat dua rakaat. Tak, tak semesti. Taubat ni memadai dengan kita buat tiga perkara je. Ha, dalam, dalam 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 kita taubat. Apa dia? Yang pertama menyesal di atas perbuatan yang kita buat dahulu. Menyesal, ya Allah aku menyesalnya ya Allah. Yang kedua, kita buang segala punca maksiat. Ha, ni, cara taubat kan. Kita buang. Dulu, kita jadi maksiat ni punca apa? Kerana pakai pakaian ni lah. Kita buat maksiat ni kan. Ambil je pakaian tu, bakar pakaian tu. Ha, senang cerita ni. Rugi ustaz, pakaian tu mahal. Ha, kita sebut demikian. Biar rugilah untuk dunia. Untung untuk akhirat. Kita jawab demikian. Kita kan, punca kita buat maksiat apa dia? punca an yuqli'a anil maksiat. Kita buat maksiat ni, punca apa dia? Kita buat balik maksiat. Kerana kita tengok gambar-gambar lama. Gambar-gambar lama kita ni kan, membangkitkan kenangan lalu. Ha, mengingatkan balik cerita-cerita lama kita. Ha, nostalgia dalam hidup ni. Macam pernah lalui je dia, dia panggil dia. Panggil. <laughs> Nak sebutnya, dalam hidup kita ni, ambil je gambar tersebut, bakar. Gambar Habis Ustaz, nostalgia. Biar habislah dosa itu. Jangan kita disimpan lagi. Jangan simpan. Kalau simpan, selagi mana kita simpan, dia akan mengingatkan balik. Setiap kali mana kita ingat, selagi itu dia akan hidup balik. Dosa itu. a'nil maksiyah. Kemudian yang ketiga, Ayyya'azima alla ya'uda ilaiha abada. Berazam, tak nak ulang lagi. Sampai bila-bila perbuatan. Ini tanda orang yang taubat. Taubat ni, awak tanya, perlu solat semayang sunat dengan Ustaz? Tak perlu. Buat tiga benda ni. Kalau kita buat semayang sunat, boleh pun. Tak ada masalah. Semayang sunat taubat dan nasuha. Tapi kalau tak buat, yang semayang sunat, tak apa. Nak suruh kita ni, sentiasa kembali-kembali pada Allah. Ha, menyesal, kemudian membuang, kemudian berazam. Berazam. Tiga benda ni. Aku sekali-kali akan tak pandang lagi cerita lama dalam hidup aku. Aku tak aku tak tak ada dah. Yang lalu tu dalam hidup aku cukup. Aku dah taubat pada Allah. Tak ada dah pada diri kita nak ingat, nak sebut, nak ulang, nak nak nak, nak yang lalu tu tak ada pada diri kita. Ha tu cara dalam hidup kita demikian. Kemudian yang keempat tambah satu lagi kalau dosa kita dengan manusia. Apa dia? Memulangkan kembali hak yang pernah kita ambil sebelum daripada ini ulangkan. Kita kan pernah terambil tanah adik-beradik kita. Kena ingat betul-betul ni, jangan ambil. Ada di kalangan kita kan, bila nak meninggal dunia je mak dia, mak dia pun nak tukar nama pada abang yang sulung. Abang sulung ni, dia pesan dah. Nanti mak meninggal dunia, kamu bagi-bagi tanah ni pada adik-adik. Jangan kamu ambil tanah ni. Jangan kamu guna untuk diri Jangan kamu guna untuk keluarga. Misal contoh ni. Mak dah bagi tahu dah. Mak meninggal. Abang pun terus bagi tahu pada adik-adik. Tak ada, tak ada, tak ada. Mak bagi pada abang. Mak bagi pada abang. Abang pun adik-beradik yang lain berkata, ah, ah lah. Nama dah tukar dah. Bagi dah pada abang. Abang kata, Mak dah tukar dah nama pada abang. Kamu, kami, adik-beradik tanya, kami, tak ada. Dah. Tak ada. Mak tak bagi pun. Mak mak bagi pada abang. Kerana abang jaga mak. Kerana abang yang dia jaga. Nak sebutnya demikian. Adik-beradik pun diam. Tak kata apa. Diam. Lah. Lepas tu, abang ni meninggal dunia. Diguna oleh adik-beradik. Anak-anak dia pula. Dosa tu bertindan, bertindang bertindang bertindan. Sampai bila? Sampai pulangkan balik lah. Selagi mana tak pulangkan balik, Selagi itulah dosa, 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 dosa. Turun ke anak cucu. Ha, sebab tu barang orang jangan ambil. Jangan ambil barang orang. Barang adik-beradik kita kan? Adik-beradik sendiri pun kita ambil. Jahat betul lah kita. Nak sebut je. Ada hal adik-beradik je. Bukannya orang lain. Adik kita. Adik pula adik perempuan. Misal contoh. Adik perempuan pula. Hmm, tak apalah, tak nak berkelahi lah dengan abang. Dengan adik, adik perempuan Tak apa je lah, dah dia nak ambil, ambil je lah. Allah. Tapi, nak sebutnya, sayangnya tanah tu. Maknya, takkanlah mak bagi pada abang seorang. Ha, nah, dia jadi demikian. Ha, ni kianat. Pulangkan balik, abang. Pulangkan balik. Jangan simpan. Kita sebelah isteri ni pula, jangan racun pula suami. Jangan bagi, bang. Jangan bagi. Ha, mengacun suami. Memang mak bagi pada abang kan, nama tu abang kan. Saya lawyer bang, saya lawyer. Ha, ni sebut. Dia pula lawyer. Suami dia kata, ah ah, iyalah, ah, ada suami. Bila masuk dalam kubur, suami masuk dalam kubur, tersumbat tu tanah-tanah dalam mulut. Tu. Hmm. Tak boleh nak dibayang. Bangun di akarat, di belik tu, di tengkuk ni, tujuh petala bumi. Hege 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 heret tanah. Tak ada manfaat langsung. Allahu Akbar. Orang kita ni begitu boleh. Ada di kalangan kita saat demikian. Bukan orang uh, USJ lah. Ni, ni orang selatan Thailand. Ni <tosan> marah orang selatan Thailand. Ha. Nak gambarkan pada kita ni berebutnya harta. Ni. Bila mati tak bawa apa pun. Orang kita ni pelik kadang-kadang. Kalau kita fikir seorang-seorang. Beli barang tu beli, beli, beli barang. Beli penuh barang. Nak masuk rumah pun tak boleh. Nyengik, ni masuk. Nak sebutnya barang pun. Bila mati, tak bawa-bawa pun barang tu Hmm, menyesal je. Anak ana pergi ke istana. Ada sebuah istana yang anak pergi. Anak tengok barang-barang baru-baru lagi. Cantik-cantik lagi. Anak tanya, siapa ni? Ni yang Allah yarham tu. Katanya di kalangan keluarga-keluarga ni sebut. Allah yarham tu. Tak sempat pakai ke? Tak, Ustaz. Semua barang baru beli, kita dapat dulu. Kita beli dulu. Kemudian, letak oh, je. Ya. Habis tu... Yang tuan dia, tuan dalam tanah dah. Harga ni bernilai ni. Bernilai semua ni. Dengan tali pinggang, dengan jam, dengan dengan barang-barang yang berjenama ni. Semua dia ni. Bukan sekinggit dua. Beribu-ribu harga tu. Apa benda yang dapat? Yang kamu rasa banyak, banyak, banyak. Kamu bila kamu mati, kamu kena jawab barang-barang ni. Dalam kubur tu, hmm, tak ada manfaat langsung dari kita. Maknanya, Tolong jual lah hembek-hembek yang ada. <laughs> nak sebutnya demikian. <laughs> nak nak gambarkan. Tak usah banyak lah hembek kita tu. Hmm. Nah sikit pun. Hembek ajina motor je tak ada sebut. Bukannya jenama Melayu pun tak sebut. Hmm. Jika kamu semua datang kepada aku di dunia, maka perkara itu tidak akan tidak akan bermanfaat. Disebut malaikat yang bawah yang bawa arah tu kata jika kamu semua datang kepada aku di dunia, maka perkara itu tidak akan bermanfaat. Maksudnya, sekarang tentu kamu akan dapat manfaat. Tapi, dulu kamu tak kamu tak lakukan. Taubat kamu semua tidak akan diterima dan tidak akan ada rahmat untuk kamu semua. Bila kamu mengadap depan Allah, dah sampai di sampai di akhirat dah. Sampai di padang mahsyar dah. Baru kamu nak taubat. Dah terlewat, dah bro. Dah terlambat dah. Dah sampai di akhirat dah. Perjalanan dah kita ni lima alam yang kita kena lalui. Kan? Anda pernah cerita pada jemaah. Alam pertama, alam kandungan ibu. Alam sekarang ni, alam panat. Alam yang hancur. Ni alam yang kedua baru. Depan kita ni tiga lagi alam. Tiga lagi. Alam barzah. Kemudian alam mahsyar. Kemudian alam syurga. Sampai pada alam, nak sampai ke alam syurga ni, Dua lagi masa yang nak sebutnya pada kita ni jauh jarak dia. Bukannya dekat. Orang yang cedek sebab tu Rasulullah sebut. Kalau kamu cedek, mesti kamu berbekal untuk dua alam depan. Kamu berbekal. Rasulullah sebut tu, Al-Qayis mandana wa amila lima ba'dal Ma. Orang yang cedek di kalangan kamu, mesti hidup dia bekal je. Simpan je bekalan. Orang ajak, jom kita membarang Tak nak lah. Tak nak lah kita sebut. Kenapa tak nak? Saya sedang siapkan bekalan untuk ke lepas pada saya mati. Alah, membawang sikit je kawan-kawan. Kawan dia sebut, tak nak lah. Walaupun sikit saya tak nak. Misal contohnya. Kenapa? Saya membekal untuk lepas pada mati saya. Orang, kadang-kadang kan kita kan, orang ajak kita, jomlah kita buat yang ni sikit untuk dunia kita dan lain. Alah, saya tak berapa nak sangatlah. Kerana saya dah, Dah habis dah masa saya. Masa saya sekarang ni, mesti banyakkan bekalan. Bila? Dah habis. Dah habis usia 40 tahun. Sekarang usia berapa? Dah 50 tahun. Habis tu, bekalan saya mesti banyak untuk saya menghadap depan Allah. Sebanyak mungkin. Habis tu anak-anak, is isteri kita, suami kita, ni semua saya tumpang sekejap. Ni tumpang je. Kita ni kan sebab tu Islam larang jangan hidup ni saling, saling sayang menyayangi di antara satu sama lain. Kita ni bukan begitu. Cinta kita letak pada Allah. Sangkut pada Allah. Ada pun manusia, dengan manusia ni, kita hanya tumpang je sekejap. Tumpang je dengan suami kita. Tumpang je dengan isteri kita. Tumpang je dengan anak-anak kita. Keriuhan ini, kegembiraan ini sekejap je untuk dunia. Tapi yang sebenarnya, kita sedang berjalan untuk ke sana nanti. Bila kita nak pergi ke sana, kita tak bawa dah mereka ni. Tak ada lah. Yang ni kita, Allah jadikan perhiasan je. Zujinalinas. Aku hiaskan pada manusia. Benda yang ada atas dunia ni, rumah kita, kereta kita, segala benda, pakaian kita, makan, minum kita. Semuanya perhiasan sekejap. Tapi yang sebenarnya, yang sebetulnya apa dia? Nuh, dalam kubur. Tapi kamu bal tusirunal hayatad dunya. Kamu sibuk nak pentingkan dunia, nak dunia. Pelikkan dengan kamu. Ini mungkin sampai Rasulullah sebut pelik dengan orang yang macam ni. Hidup dia fikir dunia, dunia, dunia untuk diri dia. Dia tak fikir tentang macam mana dia dalam kubur sekejap lagi. Dalam kehidupan ni. Ni dia kita jadi orang demikianlah. Orang yang nak bersiap bekalan dalam kubur, bersiap kita daripada masyarakat Allah. Para hadis kan biasa tengok kan orang meninggal dunia kan. Kita ni biasa tengok orang yang mengadap depan Allah kan. Kita tengok macam mana mereka. Ada kita tengok mereka bawa geran-geran tanah. Ada yang kita tengok ni mereka bawa dengan gelang-gelang barang-barang kemas. Waktu mana mereka masuk dalam kubur. Ada dah. Yang mereka bawa ialah amalan. Untuk mengadap depan Allah. Amalan ni lah mesti diperbanyakkan. Time kita bila amalan kita? Umur 40 tahun, Siapkan pada diri kita. Banyakkan, banyakkan bekalan-bekalan untuk diri kita ni. Kuam kabut kita. Yang ni tak siap lagi, yang ni tak siap lagi. Yang ni tak ada lagi, yang ni tak ada lagi ni. Sentiasa ada pada diri kita. Sampai bila? Kita kena berhenti bersiap ni. Sampai nafas kita mula ditarik, berhentilah bersiap. Lagi mana nafas tak ditarik, bu buatlah, banyakkan. Kita baca Quran, bersedekah. Kemudian dalam hidup kita ni, duduk majlis ilmu, cari amalan kita ni biar banyak, biar banyak bersungguh-sungguh untuk kita benar-benar mendapatkan syurga Allah SWT. Itu ha, dipanggil macam pada diri kita ni. Taubat kamu semua tidak ditimu. Ketika itu taubat meninggalkan mereka. Dan mereka rahmat menjauhi mereka. Disebut terus. Taubat pun tinggal. Kemudian mereka rahmat pun jauh. terus. Mereka rahmat ni mereka yang belah kasihan. Rahmat-rahmat kalau kita tanya. Rahmat-rahmat ni apa Ustaz? Nama orang ke? Tak. Rahmat ni belah kasihan Allah. Sepanjang kita di atas dunia ni, di antara benda yang kita kena dapat, dapat rahmat Allah. Dapat rahmat Allah ni maksudnya apa dia? Dapat belah kasihan Allah. Allah tengok muka kita ni kesian. Aku. Tengok dengan hamba Allah ni. Sebab tu, kena tariklah perhatian Allah. Belah kasihan Allah ni kan. Cuba tengok orang yang meminta tu kan. Orang yang peminta-peminta tu kan. Muka dia macam mana? Muka dia kesian je kita tengok. Muka dia tu. Kita dengan Allah ni kan kita ni minta. Jadi, tariklah perhatian Allah dengan kesian Allah pada kita. Buatlah macam-macam cara pun. Kelam kabut kita, pegang Quran. Letih-letih pun baca Quran. Letih-letih ni pun baca Quran. Suara dengar tak dengar, dengar tak dengar. Suara tu nak baca Quran. Kita ni dalam keadaan macam mana pun buat daripada diri kita. Bunyi jam tu krim, jam loceng tu bangun, bangun. Golek, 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 golek kita. Nak masuk bilik air tu kan. Langgar tiang-tiang, gum, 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 langgar. Nak sebutnya susah ni. Tertidur terbaring je depan pintu. Tak masuk lagi tanah tu. Ngalik air mata. Menangis tersesak banyaknya dosaku, ya Allah. Susahnya nak masuk tanah ni. Nak sebutnya kita ni. Sian dah Allah dengan kita. Ya, mesti Allah sian. Tapi jangan buat tiap-tiap malam. Nah, sebabnya kita hanya demikian. Mesti Allah tunjuk pada malaikat. Malaikat tengok hamba. Beriakan dia kan. Dia nak syurga aku. Kita pun angkat tangan. Ya Allah, hujung je sambil menyarap. Kan? Ya Allah, aku nak syurga kamu, Ya Allah. Menangis tersa-esa, esak esa kita. Allah ampun dah. Allah ampun. Kerana di atas, di atas kesungguhan kita tadi. Ha, maknanya demikian. Gambaran hidup kita ni kena tarik rahmat Allah. Sebab so, tu, kita unjuk mengunjuk barang kan. Barang kadang-kadang makanan, kita tarik. Kita bagi pada jiran sebelah. Kita bagi jiran sebelah, tak tak balas balik pun. Kadang-kadang habis dengan akorok akopal kita, raib sekali dengan bekas-bekas tersebut. Tapuai kita kan, tapuai baru je beli. Nah, dengan hilang dengan tapuai-tapuai. Tapuai tapi bukan kita nak yang tu. Kita nak apa dia? Rahmat kamu ya Allah. Aku ni aku bagi bagi bajiran aku ya Allah. Aku bagi, aku nak biar kamu kesian pada aku ya Allah. Kamu ni rahmat. Ani ha, nak panggil. Bila rahmat Allah turun pada kita, untunglah dalam hidup. Allah mula pandang kita. Ha tu dalam hidup kita ni, biar kita sampai saat demikian. Di, di saat tu mulut kita akan taubat pada Allah ketika itu taubat meninggal dan mening menjauhi melekat rahmat menjauhi mereka kemudian menyerulah penyeru daripada bawah arasy wahai utusan neraka seretlah para musuh Allah yang maha perkasa hegat dia humban ke dalam neraka naudzubillah min dalil kitanya ni sampai uh, tajuk inilah lah kita berhenti kemudian kita akan sambung orang yang diberi syafaat dengan tanda sujud dan wajah yang putih bercahaya di akhirat Allah Subhanahu wa taala ni InsyaAllah sambung minggu akan datang nanti Cukup lah tu sejam. Tak sampai pukul satu pun tak apa kan. Ha. Nampak macam macam dah betul tulang belakang. Tiga kali dah kan. Nampak lagi kot saat ni. Nampak lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wasallam. Alhamdulillah. Jemaah sekalian. Ada dua perkara saya nak sebut ni. Yang pertamanya, um, ibadah korban jemaah sekalian. Uh, macam tahun-tahun yang sudah juga ana buka peluang untuk jemaah yang yang nak tolong bantu sekolah madrasah tahfiz nabawi ni yang kami bangunkan ini kami akan buat ibadah korban macam biasalah satu bahagian aa, kami perlu lebih kurang 700 ringgit untuk satu bahagian bagi lembu itulah kenapa aa, saya nak sangat sebelum daripada ni aa, kita bangunkan kita bagi daging-daging ni pada orang miskin sekarang ni kami minta dua bagi dua daging pada orang miskin sama kemudian pada pelajar ni sama pelajar yang menghafal Quran untuk bekalan uh, makanan mereka daging-daging ni. ni biasanya boleh bertahan selama lebih kurang 3 bulan daging-daging uh, korban kan kita masuk dalam fridge kemudian lepas pada tu masak-masak untuk masakan masa-masa di kalangan pelajar ni sendiri walau mana sekali pun nak sebutnya uh, da selain daripada itu daging untuk kita bagi pada orang miskin bagi sekitar sekolah di Langkawi sekolah di Kelantan, kemudian di Ma'ad Tafis di Pahang dan sebagainya, tak agih-agihkan daging-daging tersebut. Kemudian, um, ada jemaah kata, Ustaz, saya um, saya tak nak kongsi, Ustaz. Tujuh, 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 bahagian kan seko lembu. Boleh tak? Boleh. Ambil kambing je. Ambil kambing. Kambing seko seribu 1000 Hmm, um, seribu je kita kita jadikan demikian. Kambing tu kita bela dekat ada tempat di, di dekat dengan Ijuk. Ada satu kawasan bukit yang tinggi Kita dapatkan tanah Kemudian kita bela kambing tersebut Dan kambing ni perlu untuk dikorbankan lah insyaAllah Dan kita perlu lebih kurang uh, 40 ekor kambing yang telah kita dah allocate uh, untuk perkara demikian Kalau kalau jemaah yang ada 40 orang yang nak bagi korban tersebut saya ekor kambing dalam 1000 lah untuk kita nak agih, nak lapar Kemudian kita buat pada hari-hari hari-hari tashrik, hari-hari yang disebut dengan hari nahar ini sendiri. Walau mana sekalipun nak sebutnya, ada jemaah dia kata, Ustaz, kambing kecil sangat. Saya nak lembu, Ustaz. Ha, ah, lembu ambil sekor. Sekor terus RM4,900. Tapi ada yang sebut, mahalnya Ustaz, tak ada ke lembu yang RM2,000 je dia sebut. <tif> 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 payah dah kita nak cari lembu yang RM2,000 ni. Ada dia um, sebut, dia kata, dekat luar negara, Anak tak cadangkan sangat dekat luar negara. Kalau jemaah-jemaah yang ada kelapangan rezeki, buatlah ibadah korban dalam negara kita. Kerana orang negara kita ni jauh lebih memerlukan. Ha, dibandingkan dekat luar negara. Kadang-kadang dekat luar negara tu, lebih-lebih. Ha. datang 80 ekor. Datang daripada Brunei, kena terus 500 ekor. Hmm, daripada Brunei kan datang. Sahabat-sahabat daripada Singapura datang. Tempat yang sama je buat. Jadi anak kita membazir. Banyak anak membazir membazir di tempat-tempat demikian. Jadi tempat kita ni, orang panggil, tempat kita ni memerlukan sangat. Anda pernah tengok orang yang dapat setengah kilo daging. Dapat setengah kilo daging, dia kita bagi setengah kilo tu, dia menangis terus. Mengalir mata, kesak air mata ni. Dapat juga aku dia sebut demikian. Kita pergi tanya, kenapa? Kenapa? Menangis. Ustaz, saya dah lama dah keluarga saya tak makan daging. Ha, dia sebut demikian. Kita ni pula kadang-kadang di kalangan kita, dia buat, kita buat di bandar ni. Boleh, bukan tak boleh. Tapi membazir lah, membazir. Ada yang setengah masjid sampai 22 ekor, sampai 25 ekor kadang-kadang. Akhirnya, di waktu mana kita demikian, hmm, daging-daging sebut tak sampai kepada yang disebut dengan orang-orang susah. Sebenarnya, uh, jemaah sekalian, bukan daging tu, Islam dia nak suruh dua benda ni. Yang pertama, korban. Yang yang kedua, agihkan daging tu. Dua pahala berbeza. Para ini sekarang kena faham. Ada di kalangan kita dia nampak dia kata, "Ustaz, dia kata saya nak korban tapi saya tak nak agihkan daging. Boleh tak?" Boleh. Makan seorang-seorang saya kulembu. Senang je. Anak ha, sebut demikian. Ada yang yang sebut demikian. Balik sombak je dalam peti ais. Anak ha, sebut daging sebut. Dia kata saya nak makan seorang-seorang je. Ha boleh tak ada masalah. Ha, tapi macam tak cukup je daging untuk dia dan ha, ada orang yang jenmikkan kan pun tapi kita ni ambil konsep dua pahala tu yang korban tu satu yang agihkan tu satu ha pada dia kita demikan tu yang pertamalah jadi ni pamplet yang ada tu jemaah-jemaah boleh sama-sama nak back -in kan ataupun tulis nama tulis nama jemaah kemudian uh, bagi balik pada minggu depan ke insyaallah mudah-mudahan uh, minggu depan ke dan sebagainya bagi nama nama sebab cadang kita nak niat nak baca niat kalau jemaah-jemaah ada yang bagi duit. Tapi dia tak bagi tahu nama. Okay, kita niat hamba Allah lah. Ha, dia panggil demikian. Ada yang jemaah dia kata, Ustaz, tidakkah kita kena tengok lembu ni, Ustaz? Binatang yang kita korbankan itu. Ya, sunat hukum dia. Sunat kita tengok. Tapi kalau tak tengok pun tak apa. Ini orang kita tak... Dia kalau boleh nak berselfie dengan lembu tu. Sebut. Nak ambil gambar. Lembu tunggangan di akhirat nanti. Ha, dia sebut demikian. Ha, jangan... Kita ni buat biasa-biasa sudahlah. Jangan buat pelik-pelik daripada orang ni punya. Ha, ni amalan-amalan yang tu yang yang pertama. Yang kedua anak nak sebut uh, pada jemaah sekalian, anak hanya sendirinya bercadang nak nak pergi buat haji. Nak buat haji uh, dalam bulan 8 nanti insya-Allah. haji ni tahun ni tak macam tahun-tahun sebelum daripada ni. Tahun sebelum daripada ni memang anak, anak buat haji untuk diri anak, untuk arwah ayah dan sebagainya. Tahun ni anak anak pergi ni anda nak bawa jemaah lah kalau jemaah yang ada kelapangan yang nak pergi bersama. Ada tempoh sebulan saja lagi. Kebetulannya kita dapat uh, dapat uh, kota tu Haji Furada dia panggil. Bukan Haji Tabung Haji. Haji Haji Furada dapat kota khusus. Kita dapat lebih kurang dalam 65 uh, 65 orang. Setakat ni ada lebih kurang yang nak pergi ni ada lebih kurang 40 lebih dah. 40 lebih. Kemudian ada lebih sikit lagi. Jadi lebih sikit lagi ni ada pamphlet uh, pamplet nanti. Jemaah ambil je pamplet tu. Berhubung direct. Dengan Ustaz Saifuddin. Uh, tentang haji ni sendiri. Manalah tahu ada di kalangan kita ada Saya nak pergi Ustaz tapi saya tak dipanggil lagi. Duit dah ada dah. Ah, jom. Kita pergi. Daripada kita simpan duit tu buatnya tak sampai masa kita pula. Dia panggil demikian. Ni haji ni kita urusan kita sendirilah tawah. Kita sendiri tak terlibat dengan muasasah. Tak terlibat dengan tabung haji lah. Masuk dengan tiket kapal terbang sendiri. Pergi cari hotel sendiri. Kemudian uh, saiz uh, sendiri. Kemudian kita buat sendiri je semua. Ha, susah. Sampailah bukuf di Padang Arafah. Bukuf di Padang Arafah dan insya Allah dulu am satu kemah lah. Kemah tu kita dah tempah dan sebagainya. Kemudian lepas pada sebut, uh, kita melontar sama-sama. Sama dengan Nana lah insya Allah dalam tempoh tersebut. Jadi kalau jemaah yang rasa dia nak nak sertai ambil je pamphlet tu hubungi terus dengan Ustaz Din Ustaz Saifuddin Anak sendiri kalau jemaah yang ada kelapangan rezeki Allah bagi ya ana tak cadangkan jemaah pergi dengan muassasah kerana rezeki kita dah ada kan kalau kita pergi dengan muassasah kita ambil tempat orang kita ambil tempat orang yang susah kita sendiri Allah dah bagi dah RM30,000, RM40,000 duit yang ada. Simpan buat apa lagi pada kita? Gunalah semua benda tersebut untuk mentaati perintah Allah. Kita kata nampak macam mewah ustaz. Tak ada mewahnya. Tak ada mewahnya haji ni sama je Dia panggil cuma tempat tu saja. Nampak kadang-kadang duduk di hotel dekat sikit. Dekat tu dengan tujuan nak suruh senang kita buat amal ibadah. Kemudian nak kata mewah, tak dah mewah sangat, tak ada. Nak kata macam raja-raja ke, tak juga. Kita buat sekadar-kadar cuma kos tu jadi mahal. Punca apa dia? Puncanya kerana kita pergi cari hotel yang dekat dengan masjid haram. Betul. Kos tu, kena tanya Ustaz Saifuddin. Ustaz belakang tu, pakai baju biru tu. Untuk Ustaz Saifuddin tanya dia. Dia ada dia ada kos kadar dia lah, insyaAllah. Mudah-mudahan jadi demikian. Rasulullah wa'ala Muhammad alihi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wassalamu ala rasulul amin wa ala alihi ajma'in. Allahumma اللهم افتح علينا بفتوح العارفين، اللهم يسر لنا امورنا، اللهم تقبل منا صلاتنا التامه، واغفر لنا ذنوبنا عامه، ولا تعذبنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. ربنا جعلنا مقيم الصلاه ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.